اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Rabbi yassir wa la tuassir Rabbi tamim bil khair amma ba'du InsyaAllah pagi ni kita sambung Tadabur surah Al-Insyikak Kita sampai ayat yang ke-6 Ayat yang ke-6 Jadi sebelum kita sambung ayat yang ke-7 dan seterusnya Kita tengok pengajaran ayat yang lepas Dan kaitan dengan ayat hari ini Ayat yang lepas Allah bersumpah Allah uh, menceritakan tentang suasana pada hari kiamat yang tidak ada seorang pun yang akan terlepas. Tidak ada seorang pun yang akan terlepas walaupun dia adalah seorang nabi. Suasana yang sangat-sangat menakutkan sama ada dia beriman ataupun dia kafir kepada Allah SWT Jadi Allah sebut azbilal misyatan rajim izas sama'un syaqqat. Suasana yang menakutkan Pertama apabila langit terbelah Jadi kita tak akan rasa takut Kecuali kita berfikir Dan menghayati Maksud langit terbelah Contoh kita tengok rumah kita Bumbu rumah kita terbang Di angin yang kencang Semua terbuka Tidak ada tidak ada orang yang ada perasaan Mereka akan rasa takut ha, Selagi dia waras Dia akan rasa takut itu hanya bumbung rumahnya terbuka ataupun pecah apatah lagi kalau stadium yang besar stadium yang tertutup pecah bumbungnya lagi manusia akan rasa takut maka yang Allah sebut ni bukan bumbung rumah bukan bumbung stadium tapi langit sebesar-besar langit bahkan lebih besar daripada bumi ter, terbelah dan pecah hancur Kemudian Allah beritahu pada hari itu <coughs> kenapa langit pecah sebab langit azinat mendengar perintah Allah. Sekuat-kuat langit, sekukuh-kukuh langit dan langit itu tahan lama tapi bila Allah perintah pecah, dia pecah. Itulah kehebatan makhluk Allah. Bila mereka beriman kepada Allah, mereka-mereka kena Allah, mereka sedikit pun tak rasa sombong ataupun angkuh dengan kelebihannya ada pada mereka sebab mereka tahu kalau mereka hebat, mereka kuat, maka yang mencipta mereka lagi kuat, lagi hebat. Jadi apa perlu diangkuhkan? Apa perlu disembungkan dengan kekuatan kelebihan yang Allah bagi pada mereka yang bila dibandingkan dengan kekuatan Allah, kekuatan yang ada pada mereka adalah terlalu kecil. Kemudian Allah kata, wahukat memang benarlah, patutlah langit itu tunduk dan mentaati perintah Allah agar pecah. Kemudian suasana kedua wa izal ardu muddat bila Allah lapangkan bumi daripada bulat Allah jadikan lapang dan semua yang di atas bumi sama ada gunung yang kuat yang kukuh pokok-pokok tumbuhan bangunan semua hancur berkecai dan bumi itu tinggal rata. Tidak ada tinggi, tidak ada rendah, tidak ada sebatang pokok pun yang tinggal. Kemudian sama juga Allah begitu bumi seperti juga makhluk Allah yang lain, seperti juga langit sentiasa tunduk dengar dan patuh kepada perintah Allah. Kemudian apa yang Allah nak bagi tahu, ya Allah nak bagi tahu bukan suasana kiamat tu yang menakutkan, tapi suasana selepas kiamat. Suasana selepas kiamat, hasil apa yang berlaku setelah berlakunya kiamat. Ha, sebenarnya itu yang perlu kita lebih takut dan kita lebih fokus. Jadi Allah nak bagi tahu. Suasana lepas kiamat tu Dia akan terbagi pada dua Ah, ha? Satu orang yang bahagia Satu orang yang celaka Tapi proses nak menjadi bahagia di akhirat Setelah kiamat Ataupun proses menjadi celaka Semuanya proses itu bermula semasa di dunia Maka Allah beritahu Ya ayuhal insan Wahai manusia Allah seru Wahai manusia Wahai manusia Innaka kadihun Sesungguhnya engkau kadihun. Apa makna kadihun? Penat, letih, capat. Bila Allah sebut insan, masuk semua sekali. Sama ada orang beriman, ataupun orang kafir. Ataupun orang munafik. Jadi orang beriman pun penat hidup kat dunia, orang kafir pun penat, orang munafik pun penat. Dan semuanya Allah kata mereka sedang menuju ila rabbika kepada Tuhan engkau. Tidak ada seorang pun yang tidak penat dalam kehidupan di dunia. Selagi mana kita bernama insan dan Allah sebut di sini ya yuhul insan. Selagi mana kita bernama insan manusia, maka kita tak akan lari daripada kadihun, penat, letih. Dan semua tu sedang menuju kepada Tuhan engkau. Kedahan dengan kepenatan yang bersangatan. Kemudian, Femulaqih lepas penat semuanya menuju kepada Allah fa maka dia akan berjumpa <coughs> jadi jumpa ni Allah guna perkataan fa lepas penat Allah guna perkataan fa maka maka dia akan jumpa Allah kalau kita belajar bahasa Arab kalau kita belajar bahasa Arab fa makna dia terus terus berlaku satu lagi perkataan Soma Bila soma menunjukkan ada tempoh Ada masa Jadi kenapa Allah bagi tahu fa Bila kita penat kat dunia Lepas tu kita mati Lepas mati fa terus jumpa Allah Sedangkan nak jumpa Allah Bukan lepas mati kan Lepas kiamat Dah mati Ditanam dalam kubur Mayat dah hancur mungkin dah berpuluh, beratus tahun, beribu tahun. Barulah jumpa Allah. Sepatutnya Allah guna semua mulaqihi. Kemudian manusia ni yang penat kat dunia. Kemudian akan jumpa Allah. Tapi Allah tak guna kemudian. Allah guna fa lalu. Sebab apa? Allah nak bagi faham. Sebenar waktu ke akhirat. Walaupun sebenar lebih lama daripada dunia. Tapi bila keadaan orang tu tertidur ke, orang tertidur ke, atau berada di alam barzakh sebenarnya tak lama. Sebab tu kalau tidur contoh lelaki yang Allah mati Allah tidurkannya, Allah matikannya 100 tahun. Bila selepas 100 tahun ditanya berapa lama kamu mati, dia jawab apa? Satu hari ataupun sebahagian hari. Bila dia mati ataupun tidur dia tak rasa lama. Begitu juga ashabul kahfi bila Allah tidurkan selama 309 tahun. Tapi bila bangun daripada tidur, ditanya berapa lama tidur, mereka menjawab satu hari ataupun sebahagian hari. Begitu juga orang yang dalam barzah ni, bila dibangkitkan daripada kubur, mereka ditanya berapa lama kamu berada dalam kubur. Mereka jawab, yauman satu hari ataupun sebahagian hari. Jadi bila duduk dalam kubur Allah nak bagi tahu walaupun lama mungkin seribu tahun tapi rasa tu sekejap. Maka sebab tu Allah guna fa. Lepas mati fa lalu terus jumpa Allah. Walaupun sebenarnya tempohnya jarak lama tapi sebab dalam keadaan alam barzah dia tak akan rasa lama. Bila tak rasa lama Allah tak guna summa, Allah guna fa. Jadi tempoh kita nak jumpa Allah sebenarnya tak lama. Okey. Jadi pengajaran daripada ayat lepas ialah semua manusia akan penat. Bahkan lagi orang tu mulia, lagi mulia, lagi penat. Sebab Allah kata, a uh, inna izamal ajri min izami al bala. Sesungguhnya ganjaran yang besar adalah bergantung kepada ujian yang besar. Mana lagi mulia orang tu, lagi besar ujian. Dan bila lagi besar hujan, lagi penatlah dia. Dan kalau kita tengok sejarah para Nabi, tidak ada Nabi yang relax. Tidak ada Nabi yang banyak rehat. Tak ada. Semua Nabi ni, semuanya penat. Kita tengok Nabi Ibrahim kan? Nabi Ibrahim, penat. Bila berdakwah saja, <coughs> bukan diberi anugerah, bukan diberi allowance, bukan diberi rumah yang selesa, tapi ditangkap. Kemudian diikat, Kemudian dicampak dalam api. Penat. Lepas tu, bila bebas, tak diterima. Masih tak diterima oleh masyarakat. Maka, dia pergi ke Syam. Bila pergi ke Syam, dia berkata, ini zahibun ila rabbi. Aku nak pergi pada Tuhan. Walaupun, pada zahirnya dia pergi ke Syam. Tapi sebenar, semua perjalanan manusia, perjalanan manusia, ke mana dia saja menuju, <coughs> ke mana saja destinasinya, sebenar destinasi yang sebenar ialah menuju kepada Tuhan. Kemudian lepas tu bila dapat anak Ismail penat lagi Allah kata pergi hantar ke Mekah. Berjalan kaki pergi hantar ke Mekah. Kemudian tinggal kat sana, penat lagi. Penat lagi tubuh badan, penat lagi perasaan. Lepas tu dah tak berapa lama datang balik ke Mekah, Allah kata sembelih anak kamu. Penat lagi ke Adihun. Begitu juga kita tengok sejarah Nabi Musa Sentiasa penat Bermula daripada berada dalam istana Fir'aun Kemudian Dia pukul Dia pukul seorang kipti sampai mati Lepas tu dikejar oleh Fir'aun dengan tenteranya Penat lari Kemudian pergi ke Madain Sebab lari daripada kerajaan Fir'aun Berada di Madain kahwin dengan perempuan Kahwin dengan perempuan pula Maharnya apa? Mahar uh, Nabi Musa bila berkahwin dengan perempuan tu apa dia? Kena bekerja 8 tahun dengan bapa mertua dia. Penat. Kan? Penat. Uh, dan juga kisah Nabi Musa bila dia kata dia lebih pandai pada dia yang orang yang paling pandai Maka Allah uji lagi dengan kepenatan yang lain. Apa dia? Kamu pergi tepi pantai, belajar pula dengan orang yang lebih alim daripada kamu. Ha, kita kalau pergi belajar, masuk bilik. Aircon. Kan? Semua kemudahan ada. Tapi Musa pula, Allah kata apa? Kamu kena pergi belajar di mana? Berjalan tepi pantai. Bawa apa? Bawa ikan. Seko aja. Jadi penat lagi. Kemudian pergi ke sana, buat kerja pula. Bukan belajar juga. Ah, ha? Buat kerja. Pecahkan kapal, bunuh budak. Kemudian baiki tembok. Penat. Jadi nak beritahu hidup ni penat. Jadi bagi orang beriman, beza orang beriman dengan orang tak beriman ialah dua-dua pada zahirnya penat. Tapi yang membezakan apa? Orang beriman bila dia penat kerana Allah, hati dia tenang, jiwa dia bahagia. Lagi dia buat untuk Allah dan kerana Allah, lagi badan dia penat, lagi jiwa dia tenang. Sebab tu orang beriman bila buat benda yang Allah redha, badan penat tapi dia tak rasa penat. Sebab apa? kebahagiaan ketenangan dalam hati menghilangkan kepenatan percayalah sebab itulah nabi lagi buat kerja dakwah lagi bangun malam lagi nabi tenang jiwanya apa bukti buktinya ialah bangun besok nabi lagi cergas bukan semakin malas bukan semakin lemah walaupun semalam dah tak cukup tidur kan itu bukti bahawa orang beriman lagi dia penat kerana Allah lagi dia jiwa dia tenang lagi badan dia segar. Tapi kalau kita penat kerana dunia, kerja dunia saja pagi petang siang malam, maka jiwa kita, badan kita penat dan jiwa kita tidak tenteram. Ah, ramai orang bersungutkan, kadang-kadang penat mendidik anak. Sebenarnya ada wrong. Bila kita penat mendidik anak sampai kita merungut, sebenarnya kita buat mungkin tak ikut kehendak Allah. Mungkin kita buat tidak ikhlas. Sebab kalau kita ikhlas Walaupun kita dah didik anak kita bertahun-tahun Tapi belum nampak hasilnya Jiwa kita ketenang Sebab apa? Sebab kita dah buat apa yang Allah suruh ha? Dan bukan kewajipan kita untuk melihat Anak kita berubah menjadi baik Itu bukan urusan kita Sebab itulah Nabi Yaakob penat Penat apa Nabi Yaakob? Hmm? Nabi Yaakob penat apa? Haa? Ha. Nabi aku ujiannya ialah penak membesar dan mendidik anak yang jahat. Kan? Apa kejahatan anak Nabi, Nabi aku? <coughs> Apa kejahatan anak Nabi aku? Ha? ha? Hati busuk. Sampai tahap nak bunuh, bukan nak bunuh kawan, nak bunuh adik. kan? Adik pula yang bapak dia paling sayang. Dan berapa orang ni yang jahat ni, yang hati busuk, yang nak bunuh? Bukan seorang, bukan lima orang, sepuluh orang. Berapa lama ni? Bukan dua tahun, bukan tiga tahun, berpuluh tahun. Nabi Yaakob penat, kehadihun, nak mendidik anak. Tapi Nabi Yaakob tenang. Sebab apa? Sebab dia buat mengikut perintah Allah. Allah kata sabar, dia sabar. Dia tak pernah merungut. Bahkan dia kata, Fasabrun jamil. Wallahu almustaan aku pujuk diri aku supaya sabar dengan sabar yang cantik dan wallahul musta'an. Semua masalah aku akan diselesaikan, akan dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau aku bergantung pada kudrat aku, aku tak mampu nak betulkan anak 10 orang. Tapi Allah maha berkuasa untuk membetulkan anak aku 10 orang. Cuma Allah nak tengok setakat mana aku sabar, setakat mana aku tetap istiqamah ikut perintahnya. Maka hasilnya, Sepuluh anak yang jahat tu Semua bertaubat dan semua menjadi anak yang salat Jadi kadihun Kalau orang beriman faham Dia tak akan merungut dengan kepenatan hidup Dia tak akan merungut Letih ke apa ke Sebab itu adalah sunnatullah Okey Lepas penat tu Ayat hari ini Allah nak beritahu Hasil yang kamu penat kat dunia Kamu akan nampak di akhirat besok Kalau cara kamu penat kerana mentaati Allah maka hasilnya adalah kamu akan bahagia selama-lama. Tapi kalau kamu penat kat dunia dengan melanggar perintah Allah, maka hasilnya kamu akan celaka selama-lamanya di akhirat. Jadi ayat ini Allah nak bagi tahu ayat hari ini hasil kepenatan manusia semasa di dunia. Okay, hazulain syaitanur rajim. Fa amma maka amma adapun dalam bahasa Arab bila sebut amma tu makna Allah nak huraikan Allah nak huraikan huraikan apa ayat sebelum ni mulaqi akadihun uh, ila Jadi ayat sebelum ayat tujuh ni Allah kata semua manusia keadaan penat. Menuju kepada apa? Ila rabbika kepada Tuhan engkau. Lepas tu, famulaqih. Kamu akan jumpa dia. Jumpa Allah. Jumpa? Jumpa umum. Jumpa dalam bentuk apa? Sekarang Allah nak huraikan. Setelah penat dan setelah jumpa Allah, ini hasilnya. Hurayanya iaitu pertama hasil penak yang pertama ialah man siapa yang utia oh, diberi kita bahu kitabnya biami ini dengan dengan tana, tangan kanan Okey, pertama kitab. Apa makna kitab ni? Ah, kitab amalan kita. Amalan yang mana ni? Ah, yang mana ni? Apa dia? Apa dia? Yang mana? Yang letih tu yang mana? Yang Kalau sebenarnya bila sebut kitab am rekod amalan tu mana semua sekali. Yang besar termasuklah yang kecil. Yang zahir ataupun yang tersembunyi. Cuba buka surah ni. Surah Al-Kahfi. Ayat 36. Wa wadi al-kitabu. Fatar al-mujrimina. Mushfiqina. Ayat berapa? Wa wadi al-kitabu fatar al-mujrimina mushfiqina mimma fihi. جبه اي وبا ويقولون ما لهذا الكتاب جبه ayat berapa? Ayat berapa? Ayat 49. Ayat 49 lah. Kau pelajar dah tulis lah. Ayat 49. Wa yaquluna ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wajadu ma'amilu hadiran Okey. <coughs> Cuba tengok ah ha? maksud dia. Wa <coughs> wadi'a ah dan di diletakkan ataupun di, diberikan kitab. Fataral mujrimina maka engkau wahai Muhammad akan melihat orang-orang yang berdosa musfiqina dalam keadaan takut. Jadi bila tengok kitab tu takut. Ha, kita tengok apa kat dunia takut? Tengok polis kan? Tengok hantu. Tapi yang kat, kat akhir besok, kita tengok apa takut? Hantu dah tak ada, polis dah tak ada. Tengok buku. Buku siapa ni? Bukan buku orang, buku kita. Mushfiqina dalam keadaan mereka takut. Takut sebab apa? Mimma fihi. Ada apa dalam buku tu sampai dia takut? Dari apa yang terkandung dalamnya. Ha? tengok amalnya sendiri takut. Kenapa? Wa dan seraya mereka berkata, ini orang yang berdosa. Mereka berkata, malihazal kitab. Apa? Apa jenis kitab ni? La yuridru saghiratan. Kitab ini tidak pernah meninggalkan saghiratal yang kecil wala kabirah walaupun yang Okey, Itu yang soalan saya, apa yang ada dalam kitab ni? Iaitu sogiratan dan Apa maksud sogiratan? Apa dia? Tak, kalau sembunyi dalam hati Mungkin kalau syirik kan Kalau syirik, kabirah besar Kabirah ni dosa-dosa besar Ah ha, Sogirah ni Benda Dosa dari sekecil Kadang-kadang kita rasa macam uh, bukan dosa pun Bahkan ulama kata Senyum Gelak ketawa Kadang-kadang kita tunjuk isyarat pun Semua tercatik Sebab tu dia terkejut Eh apa jenis kitab ni Takde satu pun yang ditinggalkan Takde satu pun yang tidak dicatik Semua dia Saya pernah ceritakan Imam Ahmad Ibn Hanbal Bila dia sakit Dia mengeluh Aduh Kemudian Tawus datang melawat dia kemudian tawus bagi bagi nasihat pada dia dia kata guru aku berkata tentang ayat Allah mayal fizum min qaulin illa ladaihi raqibun atid tidak ada satu pun perkataan yang diucapkan oleh manusia melainkan ada raqib atid yang mencatat kata tawus guru aku memberitahu maksud ayat ni ialah termasuklah <coughs> kita mengeluh aduh ha ni semua akan dicatat kalau kita menjeritkan, kan, semua dia catit. Hmm? Ah, sama lah. Hmm. Kan Nabi cakap kan, wala uff. Jangan cakap pada mak bapak kamu, uff. Sebenarnya uff tu apa maksud? Apa saja yang menyebabkan mak bapak kamu sakit hati. Uff tu contoh. Bila mak kita kata, pergi pergi lipat baju sekarang ah ha ah, masuk ha ah. ah sama ah Kadang-kadang tak bunyi perkataan ha ah, akan dicatat sebab apa mengeluh tu menggambarkan apa dia tak suka tak suka pada mak abah okey habis tak nak buat apa sebab itulah nabi bagi kaedah Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat Hanya hendaklah bercakap benda yang baik Kalau tak ada yang baik diam. oh, Yang diam tu yang paling susah kan Yang paling susah ialah diam Kalau tak dia bercakap je walaupun ilmu tak ada Biasanya orang banyak diam ni siapa? Orang yang banyak ilmu Sebab dia tahu dengan bercakap kalau tak ada faedah merugikan Yang biasa cakap banyak ni orang tak ada ilmu Cakap je Okey. Kemudian Allah kata apa? Illa ahsaha semua akan di ahsaha mana dicatat dengan detail lah beza beza ada dengan ahsa. Ahsa akan dicatat dengan detail iaitu di mana dia buat pukul berapa? Pukul 5.45 habis pukul berapa? 5 6, 55 minit. Semua akan dicatat dengan detail. Jadi boleh tak kita nak padam semua dosa ni yang kecil atau yang besar boleh bertaubat. Sebab itulah taubat tu kena buat setiap hmm. ha? setiap masa. Kalau nabi pun istighfar 100 kali sehari maka kita ni yang dosa kecil ke dosa besar boleh boleh dikatakan setiap waktu kita ada dosa kan. Kadang-kadang masa berwuduk membazir air kan. Kadang-kadang solat orang solat dapat pahala kita solat dapat dosa kenapa tak khusyuk fikiran melayang je mulut baca lain fikiran ke lain itu pun adalah dosa sebab apa dosa sebab tak rasa kebesaran Allah yang kita sembah kemudian Allah kata apa wa wajadu mereka mendapati maamilu apa yang mereka hadir apa yang mereka lakukan semuanya hadir apa semua tercatat <tuh> Okey. Kalau kita kira logik lah, logik lah. Ha? Katalah kita hidup 70 tahun. Bila amalan kita mula dicatat Hmm? Ah, ha, balik umur berapa? Apa dia? Katalah umur 70 tahun. Berapa balik? 10? 12. 12. 15? 15. Okey. Jadi berapa? 55 tahun Jadi kitab ni mengandungi amalan kita selama 55 tahun. Setiap hari 24 jam Kali 365 hari Kali 55 tahun Agak-agak besar mana rekod amalan kita? Berapa tebal? Itu baru seorang Kalau bilen manusia Muat tak di pada masa nanti nak letak rekod-rekod amalan setiap orang? Ah ha, Macam mana boleh muat? Masyarakat. Ha. Dia kadang-kadang telefon kan. Sekarang dunia semakin canggih kan. Telefon tu boleh simpan berapa maklumat, berapa data tu. Boleh. Kan? Telefon kecil je. Tapi sekarang teknologi kita boleh buka beribu-ribu kitab. Setiap setiap kitab pula beratus-ratus muka surat hanya duduk dalam telefon itu baru kat dunia kalau di akhirat jangan fikirlah lagi hebat okey sebab itulah orang yang berdosa terkejut ni eh ada dosa yang mereka dah lupa pun zaman zaman sekolah menengah zaman universiti zaman mula-mula bekerja ponteng curi tulang ah ambil pen kat ofis ah ha, guna masa ofis untuk buat bisnes online ah ha, semua ada kat sini Okey? Jadi sebelum terlambat, bertawabat. Ha? Siapa ambil kertas ke ofis tu, pulangkan balik. Ganti balik. Ha? Sebab itulah, Umar bin Abdul Aziz, bila ada orang datang rumah dia, bila orang tu berbincang pasal buka urusan kerajaan, dia padam lampu. Dia padam lampu. Bila dia tanya kenapa pada lampu buat, buat kerja dalam gelap? Sebab lampu ni hanya untuk urusan kerajaan sahaja. Kamu datang buka urusan kerajaan. Jadi tak ada hak untuk guna. Oh. Ha, itu orang bertakwa. Ha? Kita hentam je barang kerajaan kan? Hentam je. Pilih haraya ke tak pilih raya ke? Sama je. Okey. Siapa yang diberi rekod amalannya ni? Yang semua detail diberi. Allah tak sebut siapa yang bagi. <coughs> jadi tak ada bornya. Kenapa Allah tak bagi tahu siapa yang bagi? Ha? Siapa yang kebagi rekod amalan setiap orang kepada setiap orang? Ha? Mana tahu? Allah sebut tak? Allah sebut. Ha, jadi pengajarannya apa? Bila Allah tak sebut, tak penting. Tak penting siapa yang bagi. Yang penting apa dah? tak ma masa kamu dapat tu tangan kanan ke kiri jangan tengok siapa bagi siapa bagi tak tengok dia nak bagi tangan mana yang orang bagi tak penting yang penting kamu terima tangan mana ha ni celaka ni tengok tangan tangan terima yang mana kalau dia bagi tangan kanan bertuahlah bahagialah walaupun siapa yang bagi tak penting ada pendapat kata yang bagilah malaikat wallahu alam hmm? Ah ha, tanda awal. Tanda awal. Ha? Eh tak boleh. Tak boleh. Tak tengok pula yang yang satu lagi dia bagi dari mana? Ha? ha? Tak tak dia bukan bagi rekod amalan tangan kanan atau kiri bergantung pada apa? Bukan bergantung pada dia kidal ke tak. Bergantung pada amalan dia masa. Orang tu suka menulis tangan kiri. Macam ustaz lah. Kan? Tapi dia beriman. Maka dia akan terima rekod amalan sebelah kanan. Orang tu semua kanan. Sunnah Nabi. Tapi solat lambat, solat tak khusyuk. Dia akan terima rekod amalan tangan kiri. Kan? Kenapa Allah bagi tahu tangan kanan? Sebab tangan kanan menggambarkan benda yang baik dan memang sunnah nabi bila nabi buat benda yang baik nabi mulakan tangan kanan nak masuk rumah nak masuk masjid nak pakai baju kan kalau benda yang kurang baik nabi mula dengan tangan ataupun kaki kiri okey orang macam ni apa berlaku selepas tu fasaufa maka akan yuhasabu di <coughs> akan dihisab Akhirnya dihisap dengan hisap yang mudah. Maknanya, setiap orang akan dihisap. Ini orang beriman ni. Buktinya dia terima rekod amalah daripada sebelah kanan. Maka selepas itu, Allah kata dia akan dihisap dengan hisap yang mudah. Apa maksud hisap yang mudah? Kita dah jumpa beberapa kali, saya pun dah sebut beberapa kali kan satu uh, hadis Nabi SAW daripada Aisyah radhiyallahu anha wa man nukisha al hisab faqad halak cuba terjemah wa man nukisha siapa yang nukisha bermakna dibicarakan hisabnya maknanya dia dibicara dalam mahkamah mahkamah Allah faqad halak maka itulah tanda dia celaka bila dibicara aja mana itulah tanda dia akan ke neraka kan tapi dalam ayat ni siapa yang terima rekod amalan sebelah kanan Allah kata dia akan dihisab sedekah adalah hadis ini, nabi kata siapa dihisab dia celaka bercanggah tak Ha, jadi macam mana kita nak selarikan Macam mana? Oh yang ni hisap detail Yang ni Tak detail Ini mahkamah rendah Dah ada berapa mahkamah Di akhirat besok Allah. Ada satu je mahkamah Hakimnya satu pendakwanya ha pendakwa siapa satu juga Allah yang mendakwa saksinya siapa Ah, ha. saksi tak payah cari orang lain duduk kat badan kita kan mulut ditutup tangan bercakap kulit anggota badan pun bercakap okey sebenarnya <coughs> bila turun ayat ni Aisyah bertanya Nabi Orang beriman dihisap dengan hisap yang mudah. Tapi Ya Rasulullah engkau berkata siapa dihisap dia celaka. Macam mana pula? Nabi kata hisap yang mudah ialah hisap iaitu ditunjukkan. Dia panggil dalam bahasa apa? Al-Ardu. Al-Ardu. Al-Ardu makna ditayangkan, ditunjukkan. Bukan dibicara. Dan disebut dalam hadis tu Nabi kata orang beriman Allah panggil seorang-seorang. Kemudian Allah tunjukkan ini dosa kamu masa universiti. Kamu buat di UKM. Pukul 8 pagi hari Rabu. Betul? Betul? Ha, ini dosa kamu masa mula bekerja. Sepatut balik pukul 5, balik pukul 4.30 setengah. Betul? Betul? Satu persatu. Sangat sehingga orang ni, semua dia mengaku. Sebab apa? Yang, men yang menuduh tu siapa? Bukan menuduhlah. Yang mendakwa siapa? Allah. Dan semua ada bukti sehingga orang beriman rasa memang dia akan masuk neraka dengan dosa-dosa yang Allah sebut satu persatu bukan di khalayak ramai seorang seorang-seorang sehingga bila dia yakin dia akan masuk neraka Allah pun cakap apa ani Allah kata qad satartuha laka fid dunya Wa ana aghfiruha Laka yawm Allah kata semua dosa yang kamu dah mengaku ni Pada satar Tuhan aku telah Satar mana aku tutup Makna kamu buat dosa banyak kat dunia Tapi aku tutup Apa maksud, apa maksud aku tutup? Tak ada siapa tahu. Suami pun tak tahu. Isteri buat, suami tak tahu. Suami buat, isteri tak tahu. Anak buat, mak bapak tak tahu. Sebab apa? Jangan kita perasan. Oh, pandai aku buat maksiat. Sampai tak ada orang tahu. Kan? Tak, Allah tutup. Kan? Ada orang kahwin dua sampai sepuluh tahun. Cekap dia. Sampai bini pertama tak tahu. Pandai aku kan. Tak, Allah tutup. Kan? Ha. ha. Ada orang nak kahwin-kahwin sepuluh -kahwin tahun. Tapi tak jadi-jadi kan? Jadi Allah kata apa? Sebab aku tutup. Itu kat dunia, di akhirat wa ana aghfiruha, aku ampunkan hari ini iaitu hari akhirat. Boleh. Jadi kelebihan di sini apa dia ni? Apa kelebihan? Yang dia dosa banyak tapi Allah ampunkan. Apa kelebihan? Hmm? Tak. Ada dosa yang orang tak minta ampun tapi Allah ampunkan. Apa dia? Oh, itu betul. Tapi dalam dalam hadisnya ada sebabnya. Jawapannya ada dalam kat sini. Sebab dia tutup ayat orang. Ah, bukan tutup ayat orang. Ini dosa, dosa dia. Dia buat dosa tapi dia tak cerita pada orang. Sebab dia rasa malu. Ah, sebab itulah. Bila kita buat dosa, jangan buat depan orang. Ha? Nabi sebut dalam satu hadiah pada Kullu Kullu mu'afa Illal Illal mu Mujahirun Hadis Sahih. Semua mu'afa Semua orang mu'afa dimaafkan Dengar Semua orang Nabi kata dimaafkan Diampunkan Illa kecuali <clears throat> Al-Mujahirun Orang yang buat dosa secara terbuka Sahabat pun tanya Macam mana dia buat dosa secara terbuka Dia buat dosa malam Tak ada orang tahu Besok dia cerita pada orang Faham? Maknanya dia sendiri mendedahkan dosa dia Orang macam ni Allah kata tidak diampunkan Boleh faham? Orang tak tahu dia Apa ni dia tengok wayang semalam Tapi dia masuk Facebook dia kan ah kamu kena tengok wayang ni. Boleh faham? Tapi bila kita buat dosa kita sembunyikan sebab rasa malu paling-paling kurang rasa malu pada orang, insya-Allah Allah ampunkan. Okey. Tapi jangan pula oh sekarang kita boleh buat dosa cuma sembunyi je. itu salah pula tu. Ini kalau terbuat Dan sebab itu Nabi Nabi selalu baca doa ni Minta apa? Hisap yang mudah kan? Ya Allah subhanallah Nabi ni ahli syurga Nabi tak ada masalah Lancar je orang pertama dibakit daripada kubur Orang pertama akan masuk syurga Orang yang paling tinggi dadanya di syurga Tak perlu dah doa ni Tapi Nabi selalu baca doa Apa doa tu? Allahumma Hasibni Hisaban Hisaban Yasira Hafal doa ni Jadi kalau orang macam Nabi baca Dan kerap baca Sedangkan Nabi memang dah surga Maka orang macam kita lagi kena baca ni Ramai duduk kelang kabut pasal rezeki Pasal covid, pasal SOP kan Tapi dia lupa Dia akhirat besok lagi dahsyat Ah baca doa ni Allah ma hasib ni hisaban yasira. Ya Allah bagilah padaku hisabku dengan hisab yang mudah. Sebab apa? Kalau bukan hisab yang mudah dia hisab yang sukar. Maka celakalah. Okey. Boleh eh? Wayang <coughs> kalibu Wayang kalibu dan dia <coughs> Yang kalib. Apa makna yang kalib? Daripada kalbun. Apa makna kalbun? Ha? Apa dah? Itu kalam. Kalbun. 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 Apa makna dia? Bolak balik. Ah, ha. Asal makna dia ialah bolak balik. Aqlibu uh, as-safha. Aku balikkan muka surat. Sebab itulah hati dipanggil kalbun. Kenapa? Apa kaitan? Makna asal dia bukan hati. Makna asal dia berbolak-balik. Kenapa hati dia namakan kalbun? Sebab hati sentiasa berbolak-balik. Iman turun naikkan. Sekejap rajin baca Quran. Sekejap malas. Sekejap ingat pada zikir. Sekejap lupa. Jadi sebab tu hati dia panggil kalbun. Okey? Jadi daripada kalbun dijadikan perkataan yang kalibu. Yang kalabah, yang kalibu makna kembali. Dia akan kembali. Siapa ni? Yang terima rekod amalan daripada sebelah kanan. Dia akan kembali kepada ahlihi. Ahli apa dia? Ahli keluarganya. Siapa ni? Ahli keluarganya siapa? Isterinya, anak-anaknya, mungkin yang ke atas, mak bapa, atuk, moyang. Masrurah dalam keadaan <coughs> Masrurah gembira uh, Dia jumpa kat mana ni Ahli keluarga ni ha? Di Pada Masya Tak bila maksud kembali ni Kembali ke mana Eh bila bahasa Melayu lah Kalau kembali biasa kembali ke mana rumah. Ke rumah lah Rumah asal kita kan jadi ahli syurga, ni orang ni Orang beriman ni dia kembali ke mana? Rumah dia yang asal iaitu? itu. Mana dia dah masuk syurga lah ni. Bila masuk syurga jumpa keluarganya. Siapa keluarganya? Maknanya ada tak keluarga dia yang masuk awal daripadanya ke syurga? Ada. Sebab tu ulama tafsir mengatakan ahli keluarga ni ialah yang masuk lebih awal daripadanya. Bila dia masuk dia dia jumpa. Kenapa seronok? Kenapa seronok? Eh kita kalau lama berpisah dengan keluarga tiba-tiba dapat jumpa seronok tak? Dan lagi seronok ialah jumpa di mana ni? Ah ha, jumpa dalam surga dan gembira ni ialah gembira yang tidak akan terhenti. Gembira sepanjang masa. Bukan satu juta tahun, bukan seribu juta tahun, tidak ada penghujung. Tidak ada sedih, tidak ada duka cita, tidak ada takut, semua gembira, gembira, gembira. Okey? Jadi orang beriman, target nak gembira di mana? Di surga. Kalau orang beriman nak gembira di dunia, salah. Sebab dunia penuh dengan Kedihun. Penat letih. Okey? Wa'amma, <tuh> <tuh> habis. Golongan pertama. Wa'amma dan adapun man siapa yang utia diberi kitab bahu kitabnya rekod amalannya waraa ah. <coughs> waraa ah apa dia wara ah belarang belakang zahrihi Pasarak Zahri ni Kalau warak belakang Dari Kitabnya dari Arah Belakang Biasa Biasa bahasa Arab Kalau lawan kepada kanan apa dia? Kiri kan? Jadi sepatut bila Allah beritahu orang beriman Terima rekod amalah sebelah kanan Maka orang tak beriman sepatutnya sebelah Kiri kan? Dan ayat lain, ayat lain Allah sebut terima rekod amalan sebelah kiri. Bishimalihi dalam surah Al-Haqqah. Dalam surah Al-Haqqah, Bishimalihi. Ha, barulah selari dengan Yamin. Soalannya, soalannya, kenapa Allah tak selarikan gunakan perkataan yang berlawanan? Kanan lawan kiri. Tapi Allah guna yang ni kanan, yang ini belakang. Sepatut belakang lawan apa? Depan. Depan. Jadi kenapa? Sebenarnya orang yang tak beriman, terima daripada belakang ke, terima daripada kiri? Hmm? Tapi ayat lain, surah Al-Haqqah, shimal kiri. Ayat ni pula, belakang. Ha, ada pendapat mengatakan, yang tak beriman akan terima rekod amalannya dalam dua keadaan. Pertama, daripada belakang. Yang kedua, daripada kiri. Di mana Allah, uh, mereka akan bagi daripada depan tapi dia terima dengan tangan kiri. Itu satu pendapat. Pendapat yang kedua, sebenar kiri dengan belakang ni sama. Iaitu dia Allah, uh, mereka bagi dari belakang, maka dia ambil dengan tangan kiri. Boleh faham? Itu pendapat yang paling kuat lah, paling tepat. Iaitu diberi dari arah belakang Kemudian dia ambil dengan tangan kiri Sebenarnya kiri tu menggambarkan apa? Tak baik Kemudian kalau diberi daripada arah belakang Kenapa Allah sebut? Ataupun kenapa dia beri rekod amalan kepada orang tak beriman daripada arah belakang? Apa mesej yang Allah nak bagi tahu? Ha? Satu penghinaan lah, kan? Kita kalau nak bagi barang baik kepada orang kita suka, bagi daripada depan ke belakang? Ha, kan? Kalau angka saya nak bagi apa-apa, angka mengadap ke sana, saya bagi daripada belakang. Itu tanda apa tu? Ha, menghina. Jadi, tanda-tanda manusia bahagia ataupun celaka, apa dia? Tengok apa? Di akhirat besok, tanda-tanda manusia bahagia ataupun celaka, tengok apa? Tengok bodi ke? Tengok muka ke ataupun apa? Ha? angka tengok apa tengok orang nak bagi rekod amalan kanan ke kiri cukup ah ha? subhanallah kat dunia ni orang nak tengok apa orang yang bahagia dengan celaka apa ukurannya orang tengok apa Yalah tengok dari siapa nak tahu kaya atau pemiskin pakai kereta apa kan duduk kat mana taman miskin ke taman mewah kan ha? Lepas tu tengok pakaian. kan? Tengok pakaian. Tengok tempat kerja. Tapi di akhirat semua tak terpakai tu. Pakaian pun orang tak tengok sebab memang bogel pun. Kereta lagi tak ada. Yang tengok apa? Kanan kiri, kanan kiri. Sebab tu Aisyah tanya Rasulullah. Uh, di akhirat besok adakah seseorang kena orang yang dia yang dia kenal masa kat dunia. Nabi kata kenal, Bahkan kalau jumpa pun dia akan lari. Cuma dalam keadaan tiga tempat ni, jumpa siapa pun dia tak akan kenal. Walaupun jumpa suami dia, jumpa isteri dia, dia tak akan kenal dan tak perasan. Tiga tempat ni. Salah satu ialah ketika rekod amalan diberi. Yang bukan bukan Islam. Ya. Tak boleh. Dia yang bukan Islam dia akan masuk neraka. Ya. Nah, kalau dia beriman boleh jumpa lah. Ha. Sebab ini dia akan jumpa di mana? Dalam syurga. Siapa yang akan masuk syurga? Pastilah orang orang beriman. Orang beriman saja. Bahkan orang beriman pun, orang beriman kalau keluarga dia Islam tapi tak solat, pun dia tak akan dapat jumpa. Ha? Boleh? Okey. Kemudian orang yang diberi rekod amalan daripada sebelah belakang. Apa akan berlaku? Fasaufa. <tuh> Fasaufa maka dia akan Ya, ada orang apa dia? akan menyeru subura celaka wahai celakanya Okay tengok ah orang yang tak beriman bila dia akhirat besok bila dapat rekod amalan daripada sebelah kiri ataupun belakang apa dia akan seru wahai celaka Biasa orang yang sedang kesempitan ataupun ditimpa musibah, biasa apa yang dia seru? Hmm? Contohlah kita accident ke, kita sakit ke, kita panggil seru apa? Ha? Tak, bila kita dalam kesusahan ataupun kesakitan. Tak, kita seru orang lah supaya tolong kan. Asafarullah, Ya lah. Kita akan panggil orang Ayah, mak, kan, bang Betul tak? Itu fitrah semula jadi Bila susah kita panggil orang okay? Tapi bila susah di akhirat Dia panggil apa? Wahai celaka Celaka ni boleh tolong tak? Tak ada Dia tak panggil dah orang Sebab di sini bukan Tak ada siapa pun boleh tolong siapa ha? Walaupun dia isteri Walaupun mak bapak Walaupun dia anak Satu pun tak boleh tolong habis dia dia panggil apa wasubura wahai celakanya aku jadi akhirnya dia mencela dan mengutuk diri sendiri suasana yang menakutkan kat dunia tak ada orang kutuk diri sendiri kan kat dunia biasa orang kutuk siapa tu kutuk orang lain celakalah celakalah tapi di akhirat celakalah aku ha? okey kemudian lepas tu wayasla dan dia akan dibakar Sa'ira dalam neraka Sa'ir Innahu Innahu Tengok proses eh? Proses cepat lah. Terima rekod amalan Kemudian dia kata celaka lah. Kemudian, masuk neraka. Allah guna semua huruf wow. Menggambarkan apa? Proses di akhirat besok tidak macam kat dunia. Kadang-kadang kes kat jenayah kat dunia ambil masa kan. Kadang-kadang bertangguh bertahun-tahun. Tapi proses di mahkamah Allah di akhirat besok lancar. Kemudian Allah kata, apa sebab ni? Tengok, rahmat Allah. Rahmat Allah kepada hambanya ialah Allah cerita, pertama Allah cerita benda yang belum berlaku. Supaya apa? Supaya kita ambil pengajaran. Jangan jadi macam golongan yang kiri. Kamu masih ada peluangkah bertobat. Berimalah kepada Allah. Yang kedua, Allah beritahu apa punca orang masuk neraka ni. Apa punca dia terima rekod amalan sebelah kiri. Allah beritahu punca supaya kita dapat elakkan punca tu. Okey, apa punca dia? <tuh> innahu sesungguhnya dia kana adalah adalah dulu dalam bahasa Arab kana ni makna dulu adalah dulu fi ahlihi pada keluarganya masrura gembira tengok Ah. Uh, perkataan masrurah ada dua kali Allah sebutkan. Masrurah. Masrurah yang pertama untuk siapa? Untuk syurga. ahli syurga. Masrurah kedua untuk Okey. Masrur pertama di mana ni? Syurga. Di syurga. Masrurah kedua untuk orang kafir, untuk orang tak beriman di mana? Dari Kat dunia. Dari. Jadi apa beza masrur ahli syurga dengan masrur orang tak beriman. Apa yang membezakan? Dua-dua gembira. Dua-dua Allah guna perkataan yang sama. Hmm? Apa dia? Ya ni? <coughs> Hasil ketaatan. Ada satu perbezaan yang cukup jelas. Ah ha, tu. Tapi perbezaan yang cukup jelas ialah Beza dua masrur ialah Masrur orang kafir kat dunia Bersifat sementara Sekejap je Ada tak orang gembira Lima hari turut-turut Tak ada Sekejap gembira, sekejap sedih Tapi gembira orang beriman Berapa lama ni? Ada tak diselang seli dengan sedih Takut? Ada Oh, beza tak? Ia ni gembira 24 jam selama-lama. Ia ni gembira berakhir dengan kesedihan. Sementara. Jadi orang yang orang yang cerdik dia pilih gembira yang mana? Ni. Biarlah susah sekejap kat dunia. Asalkan gembira untuk selama-lama. Jangan gembira sekejap kat dunia. Tapi akhirnya celaka sa'ira selama-lamanya. Boleh? Jadi Allah sebut tak? Orang, gembira, orang beriman gembira kat dunia. Sebut tak? Tak. Kenapa tak sebut? Adakah orang beriman tak gembira kat dunia? Hmm? Apa dia? Yelah, bila bahagia mesti gembira. Mana ada orang bahagia tak gembira? Saya bahagia tapi tak apa gembira lah. Dia orang beriman ni, gembira tak kat dunia? Gembira kan? Kenapa Allah tak sebut? Ha? Kenapa tak penting? Ha, sebab Allah nak bagi tahu nilai orang beriman ialah dia nak benda yang kekal abadi. Jadi gembira kat dunia tak penting jadi Allah tak sebut. Kenapa Allah nak bagi tahu orang beriman gembira kat dunia sedangkan gembira tu sekejap. Jadi benda tu tak ada nilai bagi orang beriman. Jadi Allah sebut gembira yang berpanjangan, yang sangat besar nilainya. Okey. Jadi boleh kita gembira, tapi gembira sebab apa? Orang beriman kalau gembira kat dunia sebab apa? Hmm? Apa dia? Sebab dia tak pada Allah. Bahkan amalan yang paling Allah suka. Amalan yang paling Allah suka, antara amalan yang paling Allah suka, bagi orang beriman apa dia? Menggembirakan orang. Boleh faham tak? Oh terbalik tu. Biasa kita fikir kita bekerja nak kita gembira kan? Tak, orang beriman dia akan gembira bila dia dapat gembira ke orang. Dia gembira ke orang, dia akan gembira. Kenapa? Dia gembira ke orang, dia akan gembira. Sebab apa? Ha, sebab apa? Ha? Sebab, dia, kita, kita, Sebab dia dapat cinta Allah Ahabul amal Amal yang paling Allah cinta Gembira ke orang Bila dia gembira ke orang Dia dapat apa? Cinta Bila Allah. dapat cinta Allah Takkan tak nak gembirakan Kita orang Orang kaya Yang pemurah Suka pada kita Kita dah gembirakan Ini Allah sayang pada kita Jadi kalau nak cinta Allah Dan nak kita gembira kat ke dunia Kena banyak Gembira ke orang Kadang-kadang orang gembira dengan apa? Orang gembira dengan kita hanya dengan senyum je. Dia tengah ada masalah, tiba-tiba kita senyum. Dia kata siapa? Ya Allah, aku jumpa 10 orang, semua tak senyum. Ustaz ni seorang senyum. Dia gembira. Percayalah orang susah nak senyum pada orang, memang orang tak akan bahagia. Orang ni tak akan gembira. Sebab apa? Dia selfish. Orang yang pentingkan diri, tak nak peduli pada orang, orang ni tak akan bahagia. Boleh? Tapi jangan senyum je duit tak bagi pun. Ha. Okey. Ha? Senyum tu sedekah. Yalah kalau senyum yang tak perlu kos apa-apa pun dah dapat pahala. Kalau bagi duit, akan ha, belajar matematik kan. Ha. Okey. Jadi punca manusia terima rekod amalan sebelah kiri. Dan akhirnya masuk neraka. Apa sebab? Apa sebab? Gembira dengan? Okey, soalan dia. Takkanlah gembira dengan ahli sebab masuk neraka? Ha, baca ayat seterusnya. Innahu. Sesungguhnya. Innahu zanna. Dia. Dia sangka. Anna. An layyuhur. Bahawa. Yahur mana dia tidak akan kembali. Ha. Dia terlalu gembira dengan keluarga sampai dia rasa dia tak akan kembali. Kembali pada siapa? Allah. Tak ada ni. Kadihan ila rabbika tak ada dalam kepala dia. Famulaqih tak ada. Sebab itulah dia gembira dengan cara melanggar perintah Allah. Sebab apa? Sebab dia kata lepas mati dia tak ada kehidupan. Kemudian Allah kata bala bahkan Allah jawab balik bahkan inna sesungguhnya inna rabbahu Tuhannya kan maha melihat dengannya jadi dia sangka dia tak akan kembali kepada Allah Semua amalan jahat dia tak akan terlepas Maka Allah jawab Tak mungkin terlepas Tak mungkin apa yang kamu buat terlepas Kenapa? Sebab Allah maha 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 melihat Jadi tak ada benda yang terlepas Semua akan dihisap Okey Saya nak bagi contoh Manusia yang gembira kat dunia dengan ahli keluarga dia Sampai tahap dia tak yakin dia akan kembali kepada Allah Bahkan kalau dia kata dia berandayan kalau aku kembali pun Kalau betul aku mati dan ada kehidupan baru pun Orang macam ni dia anggap apa? Allah akan bagi Lebih baik daripada yang dia dapat kat dunia Ramai tak yang berfaham macam tu? Bila dia senang, dia kaya, dia rasa apa? Ha, tak, ada, tak ada kehidupan selepas mati Hidup hanya sekali je dan kalau diberitahu ada kehidupan, dia buat andaian. Kalau betul ada kehidupan selepas kematian, aku akan diberi lebih baik daripada yang Allah bagi. Kenapa? Kenapa dia berfikir macam tu? Ha? ha? dia fikir logik akal. Kalau Allah benci pada dia, Allah tak akan bagi sehat, Allah tak akan bagi kekayaan. Itu makna Allah suka pada dia. Kalau kat dunia, Allah dah suka di akhirat yang kekal, Allah akan bagi. Oh, bahaya tak pemikiran macam tu? Pemila yang menjahannamkan. Aku dah senang kat dunia, akhirat lagi senang Tak Ramai tak orang yang paling susah kat dunia Di akhirat besok paling senang Ramai kan Ramai tak yang paling kaya, paling senang kat dunia Di akhirat paling Masuk neraka paling bawah kan Cuba buka surah Al-Kahfi Allah sebut kisah Orang yang diberi kekayaan Dia gembira dengan keluarga Dan dia tak yakin dia akan balik pada Allah Akhirnya dia lupa Allah 35 <tuh> wadakhala jan jannatahu wadakhala jannatahu wa <yapa> huwa <hermano> ya, zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida abada kemudian ayat 36 وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت رددت إلى ربي خير لأجدن خيرا منها لأجدن خيرا منها منقلبا منها منقلبا <coughs> Okey, cuba terjemah Wadah khala ini kisah siapa ni? Buka, seorang pemuda ha, Seorang lelaki Allah bagi Kebun kan? Berapa kebun Allah bagi pada lelaki ni? Dua kebun, jenata ini Dan Allah bagi lagi kelebihan lain kan? Ada perniagaan dia yang lain Kemudian sungai yang mengalir Kemudian wadah khala jenata Dia pun masuk kebunnya Wahwa zalimul nafsi dalam keadaan dia dan ayat yang sebelum ini dia beritahu kan bila dia masuk kebun dia berbangga dengan kawan dia yang beriman. Anak aksaruminka dia gembira tak? Gembira. Kemudian dia kata apa? Qala ma azunnu. Aku tidak sangka semua ni akan binasa abadan. Ha ni, betul tak? Dia sangka dia tak akan kembali kepada Allah. Ha? Lepas tu dia kata apa? Wa ma azunnu sa'a ah qa'imah. Aku tak percaya kiamat akan berlaku. Lepas tu? Dia kata apa? Dia tak percaya kiamat akan berlaku. Sebab bila aku ni baik, Allah bagi apa-apa semua, takkan Allah nak ambil balik. Lepas tu dia kata apa? Wala'in innuruditu. Kalau lah, kalau lah andaian. Kalau betul berlaku kiamat dan aku dikembalikan ila Rabbi, apa yang kau akan dapat? la ajidna ah ha, pasti sesungguhnya aku akan dapati lebih baik daripada yang aku dapat kat dunia sebab apa dia pakai formula kalau Allah sayang dia kat dunia dia akhirat Allah akan bagi lebih baik boleh jadi akhirnya bila gembira kat dunia puncanya sebab dia yakin dia tak akan kembali pada Allah maka akhirnya dia akan terima rekod amalan sebelah kiri Bolehkah? Cuba buka surah Al-Haqqah. Kita surah Al-Haqqah ayat 19. <coughs> Sebab mak, maksud ayat yang kita belajar hari ini lebih kurang sama dengan apa yang ada dalam surah Al-Haqqah. Al-Haqqah surah 69. Surah 69. Ayat 19. hmm. <gkok> okay. okay, boleh tengok semua. Kita tak perlu tulis sebab panjang ni. Uh, Fa'amma <Fil> man utiya kitabahu ada Adapun orang yang diberi rekod amalannya sebelah <coughs> Sebelah apa? Sebelah Kanan. Apa orang ni buat? Ha, ada tambahan. Dalam surah yang kita baca Allah tak sebut. Apa dia kata? Allah kata, "Fayaqulu orang ni berkata, ha umu qra'u kitabiah." Ya. Apa makna? Ha, apa makna? Ini kitab aku, bacalah. Mana dia tunjuk pada siapa? Tak. Tak orang bila dia diberi rekod amalan sebelah kanan, dia pun tunjuk pada orang. Orang ramai. Ha umu ikra'u. Bacalah kamu kitabi buku aku ni. Rekod amalan. Kenapa dia tunjuk pada orang? Ah, ha, sonok. Terlalu sonok. Eh kita bila dapat rizak kan tunjuk tak pada orang. Kau dapat rizak terus simpan. Tunjuk. Orang tak tanya pun kita beritahu. You tahu tak air eh, dapat berapa kan? Ha. Sebab terlalu seronok kan? Mak bapak pun sama Dua kali lima kan Orang tak tanya pun Anak dia dapat berapa Tapi dia cerita dah Anak saya dapat 9A Sama dengan abang dan kakak dia Tiga orang tu Ha. ha. Itu perang apa tu Itu kat dunia salah Tapi bila di akhirat Salah tak Kita dapat rekod amalan sebelah kanan Lepas tu kita bangga Tunjuk Oh tengok tengok tengok, tengok kitab aku Salah ke tak Kenapa tak salah? Sebab dunia bukan di akhirat bukan tempat beramal. Di akhirat ialah tempat terima balasan. Jadi tak salah. Okey. Jadi kalau nak tunjuk rizak, jangan tunjuk kat dunia. Semua tak terpakai. Ha? Tunjuk gambar ambil CJ lah. Kan? Semua tak terpakai tu. Tunjuk gambar anak dapat 9A lah. Semua tak terdikira. Yang dikira apa dah? Ha, tunjuk gambar. Dapat rekod lah, sebelah kanan ke kiri. Tapi tak boleh nak ambil gambar masa tu. Ha? Tunjuk je. Lepas tu, <coughs> apa dia kata? Ini zonan tu, an bulakin hisabiyah. Ya Allah. Apa kata orang yang terima rekod amalan sebelah? Kanan. Ini zonan tu, aku yakin bahawa aku akan dapat amalan amalanku dengan baik. Maknanya orang beriman daripada awal lagi, dia rasa dah. Sebenarnya orang beriman ni, sejak bila dia akan rasa dia akan masuk syurga? Sejak bila lagi? Tak sebelum mati lagi. Kan? Sebelum mati lagi malaikat akan datang bagi tahu berita gembira kalau kita beriman. Wa bil jannah allati kuntum Mereka akan bagi tahu jangan takut, jangan sedih, bergembiralah sebab kamu akan di syurga masa dekat nak mati. aku ha, mudah dalam kubur pula, kubur kita akan diluaskan seluas mata memandang, kemudian dibuka pintu syurga, Wangian daripada syurga, hamparan daripada syurga masuk dalam kubur kita. Ada situ kita dah tahu. Sebab tu yang terima rekod amalan sebelah kanan dia kata apa inni zanantu anni mulaqin hisabia aku dah agak dah aku akan dapat hisab yang baik fahuwa fi insyatir radiyah maka dia akan berada dalam kehidupan yang diredai <coughs> di mana ni kehidupan yang diredai fi jannatin alia jadi bang, jangan banggalah rumah besar jangan bangga rumah besar jangan bangga kereta mewah sebab tu belum menentukan kita dapat syurga yang tinggi di akhirat besok. Jadi kalau nak berbangga di akhirat besok, fi jannatin aliyah dalam syurga yang tinggi, kemudian kutufuha daniyah. Apa makna kutufuha? Ha? Tengok Allah bagi tahu nikmat ni. Jangan buat tak tahu sebab ini Tuhan yang bercakap. Apa makna kutufuha daniyah? Hmm? Makna daniah tu daripada dunia dekat. Apa dia dekat? Buah-buahan mudah untuk dipetik. <coughs> Kita kan suka makan buah. Kan? Ha. Tapi nak makan buah kat dunia ni kadang-kadang tersiksa Kadang-kadang buah ada, duit tak ada. Kadang-kadang duit tak ada, bukan musim dia. Kan? Kadang-kadang duit ada, buah ada. Tapi buah pula jauh. Betul kan? Kadang-kadang duit ada, buah ada, dah beli tapi tak elok. Betul? Di syurga buah-buah tu kat mana? <coughs> <coughs> angka. Ya. Bila angka masuk syurga nanti, kalau angka nak makan buah durian ke, buah rambutan, rambutan ke, buah tu kat mana? <coughs> kalau angka duduk kat situ, Buah tu kat luar. Yeah. Angka perlu bangun tak untuk pergi petik buah? Bukan luar. Nah, itu kat dunia. Yeah. <coughs> Kalau kat syurga, macam mana? Cuma ada di depan ke Allah yang nah, angka kena bangun tak? Pergi ambil kat luar. Yeah. <coughs> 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 tak, tak. <coughs> Jadi soalannya, kalau kat syurga, pokok-pokok buah-buahan ada kat luar kan? Okey. Bila angka duduk atas sofa tu, dalam syurga lah. Cuma bayang sekejap dalam syurga. Jadi angka kena bangun tak untuk petik buah tu? Kalau tak payah. Tak payah. Ha, ini yang Allah nak bagi tahu. Kutu puha yang mana untuk petik buah tu terlalu dekat. Iaitu tak payah dek, tak payah bangun. Kalau tengah bari, tak, tak payah hulur tangan buah tu akan masuk julai tu akan masuk dan ikut tempat menangkuk duduk dan ikut posisi yang keduduk. Kalau berdiri dia datang tinggi, kalau duduk dia datang rendah. Kalau baring tak payah bangun, dia datang julai tu datang ke bawah. Lepas kita petik kita makan, julai tu balik pada tempat asal. Subhanallah, kan? Ya Allah. Itu pun manusia masih dok gila musang king. Ha? yang harga mahal gila kan. RM40 sekilo. Beli lagi. Tapi solat lambat. Ini solat awal ni untuk dapat apa? Bukan musangkil. Lebih pada tu. Dan tak payah pergi ke rauk. Kan? Subhanallah. Okey. Lepas tu Allah kata apa? Kulu wa syarabu. Makan dan minum. Makan, minum. Tak payah bekerja dah. Tak payah mencari. Tak payah potong buah. Kalau durian tak payah kopek. Kulu wa syarabu, makan dan minum hanian dengan penuh rasa lazat. Tak ada durian buruk ke, durian putih ke, semua tak ada. Semua dah masak dan sedap. Sebab apa ni? Makanan yang mewah. Bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Dengan sebab amalan kamu yang dulu kat dunia. Subhanallah. Jadi kalau nak nikmat dalam syurga, kena beramal kat dunia. Dia tak akan mungkin dapat free. Okey, saya nak sebut juga antara punca orang masuk neraka, antara punca manusia terima rekod amalan daripada sebelah kiri. Tengok ayat selepas tu. Surah Al-Haqqah. Allah kata apa? Wa amma man utiya kitabahu bi Adapun orang yang diberi rekod amalan sebelah kiri. Fa yaqulu ya laitani maka orang ini berkata celakanya aku ya laitani alakah baiknya kalau aku tidak diberi kitab ni. Bila dapat rekod amalan sebelah kiri, dia kata apa? Celakanya. Kalau aku tak dapat rekod ni, lagi bagus. Dan dia kata apa? Ya laytaha kana walam adri ma hisabiyah. Walam adri ma hisabiyah. Dan alangkah bagusnya kalau aku tak tahu pun apa hisap aku. Lagi bagus. Sebab apa dia tahu dah? Kalau terima rekod amalan sebelah kiri, itu tanda celaka. Lepas tu dia kata apa? Ayat 27. Ya laitaha kanatil qadiyah. Dia berangan-angan lagi. Alakah baiknya kalau aku mati dulu kat dunia, mati terus, hancur terus, tak dibangkit-bangkit lagi. Alakah baiknya kalau macam tu. Kemudian dia kata, Ma agni anni maliyah. Harta aku sikit pun tak boleh membantu aku. Habis masa penat cari duit, tengok-tengok satu sen pun tak boleh bantu. Semua gambaran apa? Penyesalan. Allah sebut satu-satu ni. Orang habis masa cari duit, cari kuasa. Tengok dia kata apa pula? Halakat ni sultan Rusak habis hancur semua sultan kuasa aku. Aku habis masa kerja kuasa, kerja kerajaan. Akhirnya, satu pun tak boleh bantu aku. Kemudian Allah kata kepada mereka, Khuzuhu fahulluh. Tangkap dia dan guluh ikat. Belenggukan rantai kat lehernya. Kemudian semaljahim jahim saluh. Kemudian neraka jahim sumbatkannya, masukkannya. Dan ayat 32, Allah kata apa? Summa fi silatin zar'uha sab'una zira'an faslukuh. Ha, tengok. Kemudian Allah kata ada rantai. Panjang berapa banyak? Berapa panjang? 70 hasta. Ini satu hasta ni. 70 hasta kalilah 70 kan? Tuhan buat apa ni? Dalam tafsir dia kata disumbat dalam dubur ahli neraka Daripada dubur tu keluar kemuluk sepanjang 70 hasta. Ah ha, tengok apa sebab? Allah beritahu sebab. Sebagaimana dalam ayat Allah beritahu sebab kenapa masuk neraka, kenapa terima rekod amalan sebelah kiri. Ayat ni pun Allah beritahu. Innahu kana la yu'minu billahi Sebab pertama dia tak beriman kepada Allah. Tapi yang saya nak tekan di sini sebab kedua. Sebab kedua, dia masuk neraka jahanam. Dia diterima, diterima rekod amalan sebelah kiri. Apa sebab kedua? <tuh> Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sebab dia tak mendorong untuk bagi makan pada orang miskin. Dia sendiri tak bagi. Dan dia tak dorong orang. Dia tak galakkan orang supaya bagi. Penyebab dia masuk neraka. Penyebab dia dapat rekod amalan sebelah Kenapa? Soalan dia kenapa? Sebab masuk neraka, satu tak beriman, yang kedua tak bantu orang miskin. Kenapa? Hmm? Apa yang Allah nak beritahu ni? Rupa-rupanya, tak bagi, tak bantu orang miskin, tak cari orang miskin, tak bagi makan orang miskin, rupa-rupanya antara penyebab utama masuk neraka. Apa yang Allah nak beritahu ni? Berapa ramai kan orang Islam duk syok sendiri solat solat berjemaah lagi pergi umrah keluarkan zakat tapi dia tak peduli pada orang miskin. Dia syok dia kata dia dah akan selamat di akhirat. Belum tentu. Sebab Allah kata antara sebab tak selamat di akhirat ialah tidak mendorong untuk bagi makan pada orang miskin. sebabnya kata ahli tafsir Allah nak begitu Islam ada dua. Islam ada dua. Satu beriman dengan Allah iaitu hablum mina minallah. Dan tanda hubungan kamu dengan Allah betul ialah kamu cari orang miskin, bantu orang miskin. Hablum minan nas. Kalau setakat berkawan dengan kawan-kawan biasa yang sama-sama kaya kan, yang sama-sama sepejabat, itu belum tentu kamu jaga hubungan dengan manusia. Jaga hubungan dengan manusia ialah bantu orang miskin. Jadi saya nak ingatkan saya dan semua pelajar, jangan syok sendiri selagi mana kita tak bantu orang miskin. Selagi mana tidak ada senara orang miskin yang selalu kita bantu. Dan bantu ni sebenarnya Allah sebut makan. Sebab makan tu benda yang asas. Tapi benda yang lebih penting daripada makan apa dia? Agama. Kadang-kadang kita bantu orang miskin bagi makan. Tapi dia tak salah. Tak mana juga tidak ada faedah. Kan? Yang menyelamatkan mereka di akhirat besok bukan makanan. Tapi ilmu. Jadi bagi makan. Lepas tu bagilah ilmu. Supaya akhirnya mereka terima rekod amalan daripada sebelah sebelah kanan. InsyaAllah. Okey, cukup setakat ni. Ya. Kita tengok soalan. Oh, nak ukur 12 sahaja. Ya, Dan saya nak sentuhlah sikit pasal orang duk sibuk pasal sah, jarak sah dalam solatkan. Saya pun tak tahu kenapa duk bergaduh kan. Ha? Dah setahun lebih dah. Dekat setahun. Ha? Setahun lebih dekat setahun. Ha, yelah. Dekat setahun. Ha, Kenapa duk bergaduh pasal jarak ni? Yang Allah sebut ni masuk neraka pasal apa ni? Sebab jarak sah ke sebab tak bagi makan orang miskin? miskin. hah? Berapa ramai yang tak peduli orang miskin di luar? Jarak dia dengan orang miskin bukan satu meter. Seratu kilometer. Kadang-kadang orang miskin duduk kampung dia tapi dia tak jumpa, tak cari pun. Tapi duduk bergaduh pasal jarak sah dalam solat. Itu tak ada dalil pun yang mengatakan jarak sah penyebab masuk neraka. Tak ada. Yang ada dalil penyebab masuk neraka ni tak bantu orang miskin. Ha? Yang ada dalil penyebab masuk neraka pada Fawailun lil musallin. Orang yang salat lalai bukan jarak saf. Kadang-kadang sah dah rapat tapi wailun sebab apa? Sebab tak khusyuk. Eh kita tahu tak sebab apa Allah kata fawailun lil musallin? Celakalah orang yang salat. Kenapa? Tahu tak dalam surah apa tu? Surah Al-Ma'un. Kenapa dia solat tapi masuk neraka? Adakah sebab jarak sah? Bukan. Sebab yukazibu biddin. Sebab dia solat tapi dia mendusta ke agama. Apa pendustanya? Fazalika yadu'ul yatim. Sebab dia tak peduli pada anak yatim. Yang kedua, wala yahuddu ala. Ya Allah, sebab yang sama. Solat. Dah jaga, sah. Dah rapat. Tapi tak peduli pada orang miskin. Allah kata, fawailu limusallin. Jadi kadang-kadang bila kita tak fokus pada Quran keseluruhannya, maka kita hilang hala tuju kan. Yang bantu orang miskin ni sepanjang zaman. Tapi yang jarak sah ni baru je, baru je. Ayat ni dah turun 1400 tahun yang lepas. Sepatut kita fokus pada ya Allah yang Quran fokus. Hubungan dengan Allah tandanya apa? Kamu cari orang miskin. Jangan dok fokus pada bab solat, bab solat, bab kan. Ha? Bukan solat tak penting. Bukan solat tak penting. Tapi kerana solat juga ramai masuk neraka. Bila dia tak peduli pada orang, miskin. Jadi bagi saya, kalau tak setuju dengan jarak, jarak sah, jangan pergi. Saya ambil pendapat, saya tak setuju. Saya tak pergi. Sudah. Dan kita tak berdosa pun sebab bukan pilihan kita. Dalam agama ni ada dua bentuk perbuatan. Satu, yang kita ada pilihan. Yang kita ada pilihan bila kita tak buat berdosa sebab kita ada pilihan. Yang kedua, kita tak ada pilihan. Bila kita tak ada pilihan itu arahan. Kalau kita langgar jadi masalah akan mudarat lagi besar. Bukan pilihan kita bila kita tak buat kita tak berdosa. Allah tak akan tanya, kenapa kamu tak pergi salat di masjid? Sebab apa ni saf uh, ada jarak kan? Allah tak akan tanya. Allah tak katanya sebab apa? Sebab itu Uh, ijtihad semua ulama' satu dunia Mengatakan mudarakkan Kalau dia salah, dia tangguh dosa ha? Dia tangguh dosa Kita masih boleh tak peluang solat rapat sah dalam rumah Masih tak ada peluang Nak jaga, jaga solat dengan anak-anak kita Rapat sah, boleh Boleh tak nak tanda buat Al-Quran Dengan anak-anak kat rumah, banyak masa Kamu buat ke tak Anak-anak ha? kamu sepanjang PKP ni tanda buat tak Al-Quran Ha? Jadi kadang-kadang kita hilang fokus. Bukan benda itu tak penting. Tapi ada benda yang lebih penting dan lebih asas. Yang Allah sebut penyebab masuk neraka kan. Berapa ramai orang miskin. Sekarang lagi ramai miskin. Sebab apa? Musim PKP kan. Ramai yang tak ada kerja. Ramai yang hilang pendapatan. Kita duduk bergaduh pasal sah. Ya Allah. Wallahu Wallahu'alam. Kenapa halus? ah. Ha? Hmm. Tak halus sangat ah. Ha? Boleh besar kan? Boleh je nak bantu orang miskin agak sukar. Sebenarnya Tidak. saya nak tanyalah. Ah. Ha. Sebenarnya miskin ni ada di mana-mana. Ada di mana-mana. Eh, uh, di bandar kadang-kadang, di bandar lagi banyak kan. Ada rumah setinggan di mana? Di kampung ke di bandar? Tidak. Di bandar. Gelandangan di Kuala Lumpur Tidak. ke di Gua Sebenarnya kalau kita nak cari ramai orang miskin. Tidak. Satu. Yang kedua, yang kedua, eh saya nak tanya Musa dengan Khidir kan? Musa ni seorang Nabi kan? Masa dia belajar, pergi nak belajar dengan Khidir, jumpa tak orang miskin? Ha? Dia jumpa kat mana tu? Ha? Jumpa tepi pantai setelah berjalan jauh. Jadi kalau Musa pun sanggup berjalan jauh untuk bantu orang miskin, eh siapa kamu malah berjalan? Siapa kamu malah nak mencari orang miskin? Ha? Jadi sebenarnya kadang-kadang mindset kita ni Bantu orang miskin bukan agama Bukan ibadat Kita belajar Islam rukun Islam Kan Aku dah salat Aku dah puasa Aku dah keluarkan zakat Tak ha? Jadi sebenarnya kalau nak bantu orang miskin Kalau kita cari Akan jumpa Kadang-kadang tak payah Tak sempat pergi ke luar negeri Tak payah pergi ke daerah lain Tengok-tengok rumah kita uh, Sebelah rumah kita ada miskin kan Kadang-kadang orang tu duduk taman kita Kan Duduk taman kita Taman kita okey lah tapi kematian suami. Dia pula tak ada kerja kan? Anak pula tak dapat bantuan. Ada. Ada di taman mewah. Keluarga yang macam tu. Tapi bila kita tengok rumah besar, ah, ni tak ada orang miskin tak? Sebab itulah zaman Nabi sentiasa zarahkan. Sentiasa zarah rumah sahabat. Akhirnya mereka jumpa orang miskin. Jadi carilah. Usahlah. Dan kalau nak bagi pada NGO pun boleh. Cuma saya nak beritahu, Berbeza, sangat berbeza. Kita pergi sendiri cari orang miskin, kita pergi sendiri pergi rumah dia, dan menghayati kehidupan dia, tengok rumah dia, keadaan rumah dia, anak dia, oh lagi kita rasa mereka sangat-sangat bukan setakat perlukan duit, bukan setakat perlukan tunggas. Banyak lagi mereka berhajat. Berbeza dengan kita melalui NGO, kita tak tahu keadaan dia yang sebenar. Kadang-kadang duit itu tak sampaikan. Kadang-kadang sampai pun tak sepenuhnya. Wallahualam. Tak, okey. Kiraman katibin, kiram makna mulia, itu sifat. Tugas dia apa dah? Wa inna alaikum lahafizin kan? Allah kata, setiap ke atas kamu ada hafizi, penjaga. Mereka lah. Apa sifatnya? Kiraman. Semuanya yang menjaga kamu sifatnya kiram. Kiram ni jamak kepada karim. Sifat malaikat yang duduk sebelah kita sifatnya mulia. Jadi Allah sebut mulia supaya Supaya kita malulah bila nak buat maksiat Malulah malaikat ni yang tak pernah buat dosa Dia jaga engkau je Tiba-tiba engkau asyik nak buat dosa je Kemudian tugas dia apa dah? KTB menulis Okey Kemudian Allah juga sebut sifat malaikat yang sama dalam surah Qaf kan Mayal fisum min ilah ladahi rakibun Rakib atik pun sifat bukan nama Rakib apa makna? Yang sentiasa mengawas Ni malaikat yang duduk sebelah ni Satu mulia Yang kedua rakib, sentiasa mengawal. Pantang je, kita cakap je, zak dia tulis. Kita marah je, kita menjerit, zak dia tulis. Itu makna rakib. Kita kadang-kadang kita mengawal seorang kan, kadang-kadang terlepas juga. Kan? Macam masa kita masuk peperiksaan, ada lima orang pengawal, kita boleh meniru juga. Kan? Atid, apa makna atid? Atid ialah yang sentiasa hadir. Ya Allah. Berapa ramai pengawal yang tak sentiasa hadir. Kadang-kadang hadir pun fizikal dia, mata tidur. Tapi melekat yang di sebelah kita ni, rakib sentiasa mengawas, atid sentiasa hadir bersama kita. Kecuali dua keadaan je, dia jauh sikit kan? Nabi sebut. Bila dua keadaan, itu pertama ketika dalam tandas. Yang kedua ketika bersama suami isteri. Dia bukan hilang terus, dia jauh sikit. Tapi dia tahu, apa yang kita buat dan dia tetap akan mencatiknya. Dia sebenarnya zakat wajib. Kan? Zakat wajib. Yang kita bantu orang miskin tu dia masuk bak sunat. Sebab tu Allah sebut dalam hadis kursi, Uh, tidak ada amalan yang paling aku suka yang dilakukan oleh hamba ku melainkan amalan fardu. Tapi lepas tu Nabi, Allah kata apa dalam hadis kursi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba dan hamba ku sentiasa mendekatkan dirinya kepadaku dengan melakukan amalan sunat pula. Tak cukup dengan solat fardu, lima waktu dia solat sunat. Tak cukup dengan zakat yang wajib, dia bagi pula sedekah yang sunat. Sehinggalah Allah kata aku cinta padanya. Ha? Jadi amalan sunat ni membantu untuk kita semakin dekat pada Allah dan semakin kita dapat cinta Allah. Yang kedua, amalan sunat ni membantu untuk menampung amalan fardu yang kurang. Kemudian yang ketiga, amalan sunat sebagai bukti. Sebagai bukti, kita betul-betul ikhlas nak bantu orang miskin. Sebab yang zakat tu wajibkan Orang ni bila bagi yang wajib ni kadang-kadang tak ikhlas. Sebab wajib. Betul tak? Sebab itulah antara solat fardu dengan solat sunat yang mana lebih kita buat ikhlas. Yang mana? Antara solat subuh dengan solat tengah malam kan? Ha, solat tengah malam lagi ikhlas. Sebab apa? Sebab tak wajib tapi kita buat. Jadi jangan hanya bergantung pada zakat sahaja. Dan zakat kita tak ada jaminan diterima oleh Allah 100%. Semoga dengan kita sedekah orang miskin yang sunat ni membantu. Lagi pula, bila kita sedekah pada orang miskin, sebenarnya kita bantu siapa? Diri kita sendiri. Kenapa nak kedekut? Lagi banyak kita bantu, lagi banyak masa kita guna untuk bantu orang miskin, sebenarnya lagi banyak saham kita di akhirat besok. Wallahu a'lam. 80%. Ah. Ha. Dia satu Allah kata apa? Sifat orang beriman dalam surah Al-Furqan, "Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzaalik." Orang beriman bila dia bagi tidak boros dan tidak kedekut. Di tengah-tengah. Bila bagi pada orang miskin mengikut keperluan dia. Jangan bagi lebih. Kalau dia perlukan 100, bagi 100. Kan? Tapi kalau dia beli dia perlukan 100, kita bagi 10 ringgit. Itu dipanggil kedekut. Jadi bagi satu ikut kemampuan kita, yang kedua ikut keperluan dia. Okey? Kalau kita duit banyak, orang tu perlukan sikit, ah cari orang miskin yang lain. Sebab sebenarnya orang miskin ramai. Orang miskin adalah aset untuk kita mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Nabi kata, rahmatilah Orang lain Semoga Allah merahmati kamu Wallahualam so, Mana lebih abdal Bayar hutang Yang ada ke atau Bantu orang miskin Mana lebih afdal Bayar hutang Ataupun bantu orang miskin saya Boleh tak saya tukar soalan Mana afdal Salat Salat subuh Dengan salat sunat subuh Mana abdal Ha? ha. Bayar hutang wajib. Bantu orang miskin sunat. Jadi kaedah dia, soalan tu tak patut ditanyalah. Wajib buat yang yang fardu dulu. Selesaikan hutang dulu. Orang, kita nak sedekah macam mana? Kita ada tanggungjawab. Sedekah ni untuk siapa? Untuk orang yang ada duit lebih lah. Kamu duit lebih tak ada, bayar hutang dulu. Dah settle hutang semua, insyaAllah lepas tu ada lebih, bagilah sedekah. Wallahualam. Bukti 99 nama Allah Tengok tapak tangan tulisan Jawi 18 campur 81 99 Tak payah jangan buang masa lah Jangan buang masa tengok jari tu ha? Tengoklah Al-Quran Tengok Al-Quran Baca Al-Quran Yasin Satu huruf 10 pahala Ini Tengok jari tak dapat pahala apa-apa Jangan buang masa Itu Kadang-kadang belajar matematik ni Salah guna matematik Ustaz, tadi Ustaz cakap lagi mulia orang itu bagi Allah lagi Allah duga dia. Maksudnya kalau orang tu rasa aman dengan kehidupan dia adakah dia tak mulia? Dia tak mulialah sebab orang beriman sentiasa rasa apa? Selagi dia beramal salah, lagi dia rasa takut, takut tak diterima amalan, risau amalan dia tak sempurna kan. Dan sambil itu dia mengharap. Allah sebut dalam surah Al-Mukminun ya? wa allazina ya, allazina yatu na ama wa qulubuhum wajilah. Orang beriman yang dah beriman, dah solat, dah sedekah tapi qulubuhum wajilah. Hatinya masih rasa takut. Ha? Bahkan kata Imam, Imam Hasan Al-Basri, dengar kata Imam Hasan Basri. Orang beriman, beriman dan beramal solat tapi dia takut. Orang yang jahat, buat jahat tapi dia tenang. Ha, itu beza dia. Wallahu a'lam. Macam mana? Bantu orang miskin agama dan harta. Cara untuk bantu orang miskin agama dan harta. Ah. Sebab itulah bila kita nak bantu orang miskin, saya dah sebut tadi kan, yang paling penting orang miskin perlukan apa agama. Bila orang miskin ada agama, dia tak akan meminta. Dia tak akan bergantung pada orang. Dia akan bergantung pada Allah. Sebab agama mengajarnya. Kalau kamu nak jadi terbaik, bergantunglah pada Tuhan. Sebab Tuhan memiliki segala-gala. Tapi kalau orang itu miskin harta, kebaran miskin pula agama, lagi menjadikan dia rusak akidah. Iaitu, dia akan bercakap bohong, dia akan bergantung pada orang. Akhirnya, dia tak akan membawa apa-apa kebaikan. Jadi sebab itulah bila kita bantu orang miskin, yang paling utama bantulah agama. Dan sebab tu saya kata kena pergi tengok. Kena pergi tengok ziarah orang miskin tu, tanya keadaan dia macam mana solatnya, macam mana baca Qurannya pandai tak. Kalau mereka tak solat, mereka tak pandai, ha, jangan bagi beras saja. Kalau bagi beras macam kita bagi beras pada ayam, lepas tu besok kita semelahkan. Ah ha, kita bagi dia kenyang, lepas tu dia masuk neraka, tak. Kita bagi tahu, insyaallah kita akan bantu nak ajar mereka. Carilah guru ke bagi elau pergi hantar mengajar rumah orang miskin. Kenapa kita buang masa, buang tenaga, ustaz-ustaz duduk mengajar di masjid kan? Setiap so, malam ada ustaz yang mengajar, yang belajar pun muka yang sama. Sampai orang tu mati ataupun ustaz tu mati. Tapi orang miskin di luar tu, berapa ramai beribu-ribu, tak ada siapa nak santuni, tak ada siapa nak ajarkan. Jadi saya saya nak sarankan kepada pihak masjid, pada pihak AJK, para asatizah. Pergilah santuni orang miskin, dan ajalah mereka agama. Kalau kamu tak ada duit bagi ilmu. Mereka sangat-sangat memerlukan ilmu supaya mereka jangan susah kat dunia sahaja. Biarlah kesusah mereka hanya di dunia tapi di akhirat besok mereka mesrurah. Wallahu a'lam. Dah cukup ah. Ha? Kita kelas kita akan datang ialah besok pukul 10.30 Al Asmaul Husna. Jadi kita tutup dengan membaca tasbih kifarah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كتاب الله ترقى جنانه وتن العظيم الاجر والغفران